Tolong draft letter kat Fadil lah. Macam tu je lah. Dengar tak? Ada, ada, ada. Tolong draft letter untuk Padil lah, macam tu lah. Saya saya saya. Aku yang mana? Ni yang untuk ni lah semua biu kita lah. Proses dan kantor. Kantor ada. Basically kita nak retire ni yang the NCR tu kan? Ha. So tapi kalau notify untuk WIPO kepada klien atau kepada HSSI? Haji ada view tak Haji? SSSI? Selalu kita bagi notis untuk SSSI. Kita nak minta view ni saya rasa kepada ni, kepada konsortium. Haa ya, kita dah tulis lah. Kita dah tulis kepada konsortium. Tapi konsortium nak kena tulis kepada tempat atau kepada SSSI? Kepada SSSI. Tapi kita yang kita tulis surat attachment kepada attachment kita kepada konsortium tu yang kita punya RFI RFI tu kita bagi kita punya kan hasrat punya kan yang konsortium punya kepada klien. Form tu ada? Konsortium forward yang kita punya. Konsortium forward kita punya. Dia punya, dia punya dokumen ada? Hello? Okay. Haa. Ah betul. Ah.
kita pun estimate Umi 2 months to siap, push for Vivo, procurement, kita dah kita estimate 1.5 harga. Technical submission for approval tu still lagi pending eh, Zat? Sekarang dah boleh buat lah. Ya betul. Boleh? Workers kita macam mana Abdul? Kita still lagi provide support dengan dia 25 ringgit per day. Kita betul. Kita akan bagi lah tu. Kita akan provide lah. Atau dah buat just start. Sekarang dah patutnya boleh start dah. Belum start lagi lah. Ya. Yeah. Ini yang support pada kita punya workers. Kok Sedrin pun boleh. Tak, estimate hari tu dah RM1,000 kan? RM24. Hari tu dah boleh start dah? RM24 per day, per per day. Ya, ya. Betul. Kena lebih lah, hari tu tak masuk lah dalam bajet tu. Mesti kita discuss hari tu, tak termasuk pula. Dalam RM1,000 lah rasanya. Sekarang semua dah boleh, area tu dah boleh start lah sekarang. Bila nak start lagi? Okay lah, diorang pun. Lepas tu yang CBP wall. Macam saya dengar yang dekat Kuantan pun juga ni. Okay. Pier 2 tu tak jadi dah take over lah. Kuantan yang 2 yang Yes. Ni lah program tadi saya dah call semalam. Dia punya bos. Dia kata tempat tak pukul 3 dia try settle. Saya dah bagi tahu dia nak buat press itu. Yang lain tu kalau macam plan hari tu lah. Kalau tak jadi ready dia buat je lah. Saya rasa boleh terus bagi notis ya. Kalau dia tak masuk kita akan apa ni progressively take over lah sampai siap projek kan. Diorang gaji tak masuk apa semua, lepas dia tak bayar dia pun tak makan apa kan. Diorang cukup kan? Kita bayar tu cukup lah. Basically sebenarnya lah kita punya deduction